don't come. Don't come. Please. Dai, sekar ya. Please. Tidak. Istri dia Satyo. Tak perlu berdiri. Eh, mobile phone yuk kita tak. Mobile murian. Di mana tu? Enaknya. Brilliant. Tahu hi kena lepas tu. Miss search ni jangan terus. Enna Alexan dek. Ada rundu. Ada. Anak anjingil Alexan. Selak. Hospitality. Alik yang mana naik kuda. Really? Wilson sama ikut leh itu. Orang cewek itu cerita. Ya. Alex, lepasnya betul. Lepasnya tu ibu naik. Hello? Bank the rest. What a good thing. Dark car. What a pull in there? Huh? I'm a cook. Main switch, everyone.